Amalan yang berikutnya tuan-tuan, amalan untuk mengangkat darjat di sisi Allah ialah dengan memperbanyakkan sujud, banyak sujud. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, hadis riwayat daripada Imam Ahmad, Imam At-Tirmizi, Ibnu Majah, An-Nasa'i dan Al-Baihaqi. Hadis ni. Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut masalih alaihi wasallam daripada Ubadah bin Samit radhiyallahu anhu Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man min 'abdin yasjudu lillah sajadatan, illa kataballahu lahu biha hasanatan wa maha anhu biha sayyiatan, wa rafa'a lahu biha darajatan." Fastakthiru minas sujud, kata Nabi sallallahu Tidaklah seorang hamba tu kata Nabi sallallahu tidaklah seorang hamba jua yang sujud kepada Allah, melainkan Allah akan menuliskan untuknya dengan setiap sujud itu satu pahala kebajikan. Lagi, Allah akan menghapuskannya dengan satu dosa kejahatan. Lagi, dan Allah akan mengangkatnya dengan satu darjat. Oleh itu, kata Nabi, hendaklah kamu memperbanyakkan sujud. Bila maksud banyak sujud ni, maksud banyak apa? Banyak semayang lah. Bukan saja duduk sujud. Ni orang buat apa ni? Sujud. Pasal apa ni? Nak mengangkat darjat. Bukan Cerita dia bila banyak sujud, banyak semayang. Seorang sahabat bernama Rabi'ah. Rabi'ah, saling ala sayyidina Muhammad, bin Ka'ab al-Aslami. Rabi'ah bin Ka'ab al-Aslami ni tuan-tuan, hadis yang saya petik ini, hadis musalik riwayat daripada Imam Ahmad, Imam Muslim dan Abi Daud. Rabi'ah bin Ka'ab al-Aslami ni dia khadam Nabi SAW dia suka khidmat dengan Nabi salih ala sayyidina Muhammad <coughs> boleh lagi kan ni? boleh lagi kan ni? Ay, eh, macam ni tengok muka ni cik Nabi salih ala sayyidina Muhammad siapa ada program lagi satu ni? Ha. salih ala sayyidina Muhammad Rabi'ah bin Ka'ab al-Aslami dia ni orang khadam khidmat dengan Nabi dia khidmat sungguh sampai Nabi sangat sayang kat dia sampai Nabi offer dekat dia jarang Nabi offer macam ni kat orang <coughs> wahai Rabi'ah kamu minta lah apa saja daripada aku aku nak tunaikan macam tu Nabi ni dia jenis doa makbul minta bagi minta saja dapat oh Nabi Abu Hurairah pernah meminta mengadu dekat Rasulullah bila Abu Hurairah masuk Islam, mak dia tak masuk Islam. Mak Rasul mak Abu Hurairah ni dia bukan sangat tak masuk Islam dia. Sangat tak suka dengan Nabi. Suka kata-kata macam-macam kat Nabi. Mengadu Abu Hurairah dekat Rasul, Rasulullah tolong saya. Mak saya tu nak buat macam doa. Rasulullah angkat tangan terus doa. Ya Allah berilah hidayah kepada mak Abu Hurairah. Balik saja ke rumah tu dengar mak dia duduk mandi. Saat mak dia keluar daripada mandi tu, Tanya wahai Abu Hurairah, macam mana aku nak masuk Islam? Subhanallah, doa imediat makbul. Sebab tu tuan-tuan, jumpa orang soleh minta doa. Ada seorang syekh di belah duduk di duduk di, duduk di duduk belah lok ustaz. Syekh hebat mengajar dekat Insaniah. Ada seorang duk ikut dia dia kata saya bukan saja duk ikut syekh ni, saya lihat si Muhammad dia kata berlaku berlaku satu keajaiban atas diri saya dia kata yang saya sangat meyakinkan saya dengan dengan hebatnya syekh ni di sisi Allah. Saya dia kata saya kahwin 15 tahun tak dapat anak. Saudara Syekh Muhammad. Bila 15 tahun kahwin tak dapat anak ni dia dia, dia dia selalu duduk pergi dengar kuliah syekh ni. Kemudian Saudara Allah Syekh Muhammad dia kata sampai satu hari syekh tu tanya, "Kamu tak buat anak ke? Tak pernah tengok kamu buat anak pun?" Dia kata, "Syekh, saya dah kahwin 15 tahun tak ada anak." Syekh tu terus angkat tangan doa, "Ya Allah, punya anak kepada dia. Doa macam tu aja. Selepas dua bulan, isteri dia duduk muntah-muntah, loya-loya apa semua. Pergi <coughs> dia kata dia pergi cek tengok-tengok. Isteri dia sedang mengandung dua bulan. Exactly tarikh waktu syekh tu doa. Faham tak? Mengandung dah dua bulan, maksudnya bertepatan dengan tarikh syekh tu doa. Nah, abang kata, oh, ada orang yang Allah makbul doa sungguh-sungguh kita ni doa banyak tak sangkut sebab banyak dosa kot Nabi cerita pada karar rajul yutilu safar asyata akbar ya muddu yadai ila sama ya rabbi ya rabbi wa mat'amuhu haramun wa mashrabuhu haramun wa malbazuhu haramun wa gudiya bil harami fa'ana yustajabulah kata Nabi SAW seorang lelaki yang jauh perjalanan musafir ni Allah terima doa kusuk masa rambut dia susah dia musafir lah. layak Allah terima doa angkat tangan ke langit wahai Tuhanku wahai Tuhanku merayu merintih pada Allah Sedangkan makannya haram, minumnya haram, pakaian yang dibeli pada benda yang haram, diisi perutnya benda yang haram. Bagaimana Allah nak mesejakkan doa dia? Kita mungkin saja jadi macam tu, susah nak Allah nak terima doa. Tapi ada orang yang Allah, oh, uh, Masya Allah. Nabi SAW macam tu. Hubungan dengan Allah sangat hebat. Angkat tangan doa, makbul langsung. Kalau Nabi offer kat kita macam mana kak? Anas, nak minta apa? Oh Allah, dia bagi senarai panjang. Rasulullah, Esok saya bagi. Malam ni nak type. <laughs> kita ni minta tak lah. Minta teruk-teruk, Minta minta duduk dalam soleh. Minta istiqamah. Minta hati tenang. Minta anak-anak baik. Macam tu lah kot kita nak minta. Tapi Rabi'ah ni dia cerdik. Satu dia minta. Dia kata ya Rasulullah. Terus saja bukan tunggu nak istiqarah dulu apa semua. Dia kata. E, bila Rasulullah tanya. Minta. Minta. Dia kata. Satu je nak minta Rasulullah. Apa dia tu? Ya Rasulullah. Saya minta untuk berdamping dengan kamu dalam syurga. Allah Rabbi. Ni cerdik-cerdik Rabi'ah ni. Dalam banyak benda dia minta, dia minta satu je. Minta berdamping dengan Rasulullah dalam syurga. Pasal dia tahu, kalau dapat berdamping dengan Rasulullah dalam syurga, maksud dia, yang bawah ni semua selesai dah. Duduk dapat darjat paling tinggi dalam syurga dengan Nabi, maksud dia apa? urusan dalam syurga dia selesai dah dia dapat darjat paling tinggi nak dapat darjat tinggi dalam syurga masuk dalam kubur pun dah selesai dah maksudnya apa tuan-tuan sekalian dapat dalam mahsyar pun dah selesai dah di dunia pun selesai dah tu cerdiknya Rabi'ah bin Ka'am al-Islami Rasulullah kata apa? satu tu je nak minta ya Rasul satu tu je nak minta kata Rasulullah kata apa? kamu tolonglah menunaikan hajat kamu tu kamu tolonglah saya untuk menunaikan hajat kamu tu dengan kamu banyak bersujud kepada Allah Maksud dia habak dekat Kaab tu, dia habak dekat Rabi'ah tu, kalau kamu nak duduk bersama dengan aku dalam syurga ni, cara dia macam mana? Cara dia banyak sujud. Rasulullah habak dekat Rabi'ah dengan maksud dia nak habak dekat kita, samalah. Banyakkan sujud. Bila kita banyak sujud, nanti subhanallah, setiap sujud akan mengangkat darjat, mengangkat darjat, mengangkat darjat, mengangkat darjat, lagi banyak sujud, lagi banyak darjat terangkat. Dan sampai kepada darjat, nanti kita berdamping dengan Rasulullah SAW dalam syurga, itu kemuncak kepada darjat dalam syurga. Faham tak? Ha? <coughs> Soal <Sorry>, arah <Arashimah. coughs> Saya nak ni sikit. Anas boleh tarik ni. Ni saya nak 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 tolong tunjuk dekat tuan-tuan amalan-amalan um, sunat semayang sunat. Sudah so, sunat rawatib

saya akan buat saya akan sebut yang uh, yang muakkad dan yang ghairu muakkad dan cuba nak buat semua kalau boleh Yang pertama dua rakaat. <coughs> dua rakaat. <'an>. Boleh <coughs> dekat ke mic yang dengar. Yang pertama dua rakaat. Sebelum subuh ini sunat yang muakkad, sunat yang sangat dituntut. Yang ni kita tak boleh tinggal dah sebab besar sangat fadilat dia. Fadilat dia apa? Khairun minad dunya wa ma Lebih hebat daripada dunia dan segala isi yang ada dalam. Habis. Lepas subuh ada tak? Ini jangan duk buat rajin. <coughs> jangan duk buat rajin tu. Sebelum daripada zuhur, sebelum daripada zuhur dia ada dua campur dua. Maksud dia apa? Empat rakaat. Empat rakaat ni, empat rakaat ni dalil dia ada tiga. Yang pertama Nabi SAW sebut Siapa yang semayang 12 rakaat fi lailatin wan nahar pada sebelah malam dan siangnya, banallahu lahu baitun fil jannah, maka Allah akan membina baginya satu rumah dalam syurga. Dan salah satu yang Nabi SAW sebut arba'an qabla zuhri, empat rakaat sebelum daripada zuhur. Satu lagi Nabi SAW sebut man salla arba'a raka'atan, siapa yang semayang empat rakaat. Ad-duha, semayang duha dan empat rakaat sebelum zuhur, banallahu lahu baitun fil jannah, Allah akan membina baginya satu rumah dalam syurga. Lagi satu Nabi SAW sebut, Man hafidah siapa yang menjaga? Arba'a rakaatan, empat rakaat, qabla zuhri wa arba'a ba'daha. Empat rakaat sebelum zuhur dan empat rakaat selepas daripadanya, haramallahu ta'ala ala nar, maka Allah mengharamkan jasad daripada neraka. Cukup dah dalil tu lah. Kan? Al-Qamakal Nabi SAW tu. Tuan-tuan, dua campur dua. Maksudnya, dua salam. Empat rakaat, dua salam. Habis. Selepas daripada zuhur, dua dua. Dua campur dua. Dua campur dua. Dalil dia apa? Tadi sebut dah. Siapa yang menjaga empat rakaat sebelum zuhur dan empat rakaat selepas zuhur, maka Allah akan uh, mengharamkan jasadnya daripada neraka. Jasad dia tak boleh masuk neraka. Jasad telah diharamkan masuk neraka. Nah, masalahnya sahabat. Habis. Dua, dua cepat dua. Ini pun dua mu'akad, dua yang ghair mu'akad. Dua sunat yang mu'akad dan dua sunat yang biasa. Sebelum daripada asar, dua campur dua. Dua yang muakkad, dua yang biasa. Nabi SAW sebut, Musalli ala Sayyidina Muhammad, Rahimallahu an. Allah merahmati, Allah mengasihi, Allah menyayangi kepada seseorang yang semayang empat rakaat sebelum daripada duhur. Eh, sebelum dah asar. Qabla, qabla al-asar. Al-Qamaka Nabi Nah, dua campur dua. Empat. Selepas daripada asar, kosong. yang dia buat hari ini. Sebelum maghrib, dua rakaat sunat biasa, gairu mu'akad. Wairu mu'akad sunat biasa Musali ala sayang Muhammad Selepas maghrib Dua roka'at yang mu'akad Sunat yang sangat dituntut Sebelum isyak Dua roka'at yang gairu mu'akad Sunat biasa Dan selepas daripada isyak Dua campur dua Berdalilkan kepada hadis Riwayat yang telah diriwayatkan oleh yang telah disampaikan kepada oleh Imam Habib Abdullah Haddad Dengan kitab nasihat agama dan wasiat iman Siapa yang sembahyang empat rakaat selepas daripada Isyak, seolah-olahnya dia melakukannya pada malam-malam Al-Qadar. Dalil ini ataupun hadis ini, Masyarakat Syaman, amalan ini saya ambil pada guru saya. Yang sampai perbuatannya kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, Muhadir Haji Dul. Muhadir Haji Jul. Saya ambil daripada dia, Masyarakat Syaman Muhammad. Yang ada sanat dia. Baik, Masyarakat Syaman dua campur dua. Selepas daripada Isyak. Maksudnya berapa semua enam, lapan, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, puluh 22, 24. 24. Rokaat. Banyaklah dia kata sebuah-sebuah menyesal main hari pagi ni. Tidak, tak, tak. Tentang 24 maksud sudah ada 48 sujud. Maksudnya, kalau kita buat yang tu saja sudah ada 48 dosa yang diangkat, 48 pahala yang dia bagi dan 48 darjat yang telah diangkat. Ni tak campur dengan yang ni lagi ni. Subuh 2, Tuhur 4, Asar empat Maghrib tiga Isyak Empat jadi apa? Berapa kali? Berapa rakaat? Ha? Tujuh rakaat Tujuh belah rakaat Dua puluh empat yang buat tujuh 41. Empat belas satu Empat belas satu masuk sudah berapa sujud? Lapan puluh dua sujud subhanallah Faham ni? Perbanyakkan sujud Perbanyakkan sujud insyaAllah Ni Yang ni nak target bulan Ramadan nak bagi banyak sungguh semayang Sebab pahala Allah ganda terlalu banyak Faham tak tuan-tuan? Ni termasuk tak termasuk lagi dengan kiam Kiamul lail <laughs> Kiam kita Kiam nak jaga minimum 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 Dua rakaat tahajud Minimum dua rakaat tahajud Lagi Duhar empat rakaat duha Nabi SAW sebut dua rakaat yang muakkad Nabi SAW sebut man salla siapa yang semayang arba raka'atan, dan empat rakaat duha dapat apa ni dan empat rakaat sebelum daripada zuhur Nabi SAW sebut banallahu lahu baitun fil jannah maka Allah akan membina baginya satu istana dalam satu rumah dalam syurga duk biasa buat dua dah tak apa dah kut nanti ada masalah apa buat lagi jadi empat nah begitu maksudnya kemudian tuan-tuan Witir nak jaga Dua campur satu Witir Yang ni pun nak kena buat setiap hari Paling tidak sebelum tidur Kita selesaikan witir kita Subhanallah Supaya nanti Kita ni jadi orang yang Qiyamul Lail dia panggil Kita subhanallah tuan-tuan Nak bangkit pagi tu selalu kot terkejut-terkejut Selalu kot tak dan Tahajud tu selalu terlajak Maka nak jaga kita dijadi orang yang qiyamul lail pada setiap malam buat siap-siap qiyamullah itu selepas daripada isyak dengan kita buat siap-siap sunat witir paling tidak tu bekai kalau boleh terjaga esok untuk tahajud Alhamdulillah tapi kalau tak terjaga tahajud paling tidak dah ada bekai witir kita buat pada malam tu pastikan kita jadi orang yang berqiyam mulai pada setiap malam habis tuan-tuan banyak lagi amalan-amalan untuk mengangkat darjat antaranya menghafaz daripada kitabullah antaranya zikir-zikir yang perlu kita jaga yang untuk mengangkat darjat Hari ini nak ambil dua je. Satu yang berjalan ke masjid tadi ni dan satu lagi Berbanyak, kan?